Cobaan Asia untuk menipu para perompak demi uang. A few moments later. No. Bagi saya makan dulu. Bagi saya makan. Bagi kami duit. Saya duit yang saya ada aje lah. Ada berapa? Sekejap, saya nak tengok saya punya poket. Poket saya ada berapa? Ada berapa? Ada 2 SC saya. Apa dia? 2 SC saya 1,500. 1,500. Ya. Yeah. Sekarang ni saya nak nak berapa ke? Kena 500. RM500. Ya, betul. Sekarang ke? Ya, sekarang. Saya nak kena bagi kat siapa ni? Nombor poket 5. Nombor poket 5? Ya, betul. 500. 5. 5. Janganlah main pistol air tu, saya takut. Kejap. Mari sekejap, saya bagi. Nak mati ya? Tak. Saya dah bagi. Ya, saya dah bagi. 400.5 je. Okey. Saya bagi lagi. Kau nak loss lagi 400, total 800 ke macam mana? Tak. Tak. Saya bagi pak. Saya bagi 500. Saya bagi 500. Saya bagi pakai lagi. Jangan tembak berdarah saya ni. Dah bagi. Ya. Ya.